gitu ya. Dia ditolak. Dia ditolak. Ambil lajak, ambil lajak. Satu, dua, tiga lajak. Ha. Lapan sebab apa, turun darah banyak ataupun turun darah lama? Menorrhagia. Satu sebab ketumbuhan rahim. Ha, ketumbuhan rahim apa? Cepatlah tolong. Aku dah lah turun darah banyak. Hey. Aduh, ya Allah Tuhan. Lapan sebab apa turun darah banyak, menorrhagia ataupun lama. Nombor satu, ketumbuhan dalam rahim, uterine fibroid, polyp ataupun adenomyosis. Nombor dua, hormone imbalance, stress, anxiety, penyakit thyroid, PCOS. Nombor tiga, trauma, IUCD. Pakai ada kontak bersama dengan suami, cervical cancer, dia turun darah. Nombor empat, cancer cervical cancer ataupun endometrium cancer. Nombor lima, abortion ataupun ectopic pregnancy. Yang keenam, infection, STD, gonorrhea, chlamydia, trichomonas. Yang ketujuh, penyakit dalaman, contoh macam PID, pelvic inflammatory disease, liver ataupun kidney disease, leukemia. Yang ke-8, ubatan, contoh macam aspirin, warfarin, ubat perancang, HRT, hormone replacement therapy, chemo, boleh menyebabkan hampa turun darah banyak.